gede-gede. Tambah, ini pun. Mau samping. Kayaknya gue lu ane yang tahu. Orang air. Aduh, aku. Orang air kadang-kadang di WhatsApp gitu. Ayo, tolonglah. Orang air. Mana lah, mai saya ni kong lah ni yang tahu ke. Tahu tu dia. Dia dia. Ayo lo. Ada bos gede nih datang nih. Ini video nih. Ah.